Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kementerian Kesihatan melancarkan Intelligence Hub sebagai sebahagian usaha memperkukuh kedai tahanan ekosistem penjagaan kesihatan negara Brunei Darussalam. Hub tersebut menempatkan unit intelijen dan respons epidemik yang berfungsi sebagai pusat pemantauan penularan penyakit berjangkit di seluruh negara. Hub tersebut juga merupakan sebahagian daripada komitmen Kementerian Kesihatan untuk menerapkan teknologi baharu dalam transformasi digital kesihatan. Pelancarannya diadakan kelemarin di kampus EVYD Jerudong. Pelancarannya disempurnakan bersama oleh yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan dan yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua acara diselajurkan dengan penandatanganan memorandum persefahaman MOU antara Kementerian Kesihatan dan EVYD Technology dengan Universiti Kebangsaan Singapura, Sekolah Kesihatan Awam So Swee Hock. MOU ini merupakan kerjasama rentas sempadan bagi mengukuhkan lagi sistem-sistem kesihatan. Sempena sambutan Hari Peladang Petani Penternak dan Nelayan 2022, Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan kemarin mengadakan majlis kesyukuran. Hadir yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Mentusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan pengisian acara sembahyang sunat hajat berjemaah, membaca surah yasin, tahlil dan membaca doa kesyukuran. Hari peladang, petani, penternak dan nelayan disambut pada setiap 1 November setiap tahun bagi mengiktiraf dan mengenang jasa-jasa para peladang, petani, penternak dan nelayan dalam peranan mereka selaku penjana makanan bagi negara ini. China bersedia untuk bekerjasama dengan mana-mana negara yang komited untuk menggunakan ruang angkasa. Ini termasuk negara Brunei Darussalam dan negara-negara ASEAN yang lain. Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Rakyat China ke negara Brunei Darussalam menyatakan perkara tersebut semasa ASEAN Students Talk with Taikonauts. Menurut Puan Yang terutama Yohong lagi, ia bertujuan untuk meningkatkan lebih banyak kerjasama dan pertukaran antarabangsa. Antara yang hadir yang berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajarom Maizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. China mempunyai stesen angkasa tetap yang diberi nama stesen angkasa Tiangong. Semasa sesi ini, tiga kru yang dalam lawatan ke stesen angkasa Tiangong China berpeluang untuk berdialog dengan penuntut di negara ini. Acara diadakan di Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE Kampus Sekolah Penerbangan Bragas. Kaji selidik status kesihatan dan permakanan kebangsaan ketiga dilaksanakan bagi memberi gambaran terhadap tren penyakit-penyakit tidak berjangkit NCD serta faktor risiko yang berkaitan dengan NCD. Maklumat yang diperoleh dari hasil kajis selidik tersebut membantu Kementerian Kesihatan dalam menilai keberkesanan strategi-strategi dan program-program kesihatan di negara Brunei Darussalam dalam pencegahan dan pengawalan NCD serta faktor risiko berkaitan. Kaji selidik yang mengambil masa sekurang-kurangnya 8 bulan dilaksanakan dengan kerjasama Universiti Brunei Darussalam dan sokongan dari WHO dan UNICEF. Perkara tersebut dijelaskan semasa sidang media mengenainya di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Antara menyertai sidang media Dr. Ang Sui Hoi, Timbalan Setia Usaha Tetap Kementerian Kesihatan, dan Dr. Hajah Nurhayati binti Haji Kasim, Ketua Pusat Promosi Kesihatan. Dalam fasa pertama kaji selidik ini, pegawai kaji selidik akan mengunjungi sebanyak 5,762 rumah-rumah yang terpilih di keempat-empat daerah di Negara Brunei Darussalam untuk menemu duga seorang ahli keluarga yang terpilih dan yang mana akan diikuti dengan pemeriksaan fizikal. Status harian normal baharu COVID-19. Dua kes berada dalam kategori empat iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan memaklumkan 452 kes dilaporkan sembuh. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 86.3%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapatkan tiga dos vaksin 61.7%. Dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 78.6%. Orang ramai akan berpeluang menyaksikan fenomena gerhana penuh bulan pada selasa 8 November ini. Bagi memberi peluang menyaksikan fenomena tersebut, cerapan akan diadakan di kawasan lapang depan bangunan Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Bandar Sri Begawan pada petang hari berkenaan. Bagi memberikan acara, kelemarin diadakan sidang media mengenainya. Cerapan diungkayakan oleh Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Jabatan Perdana Menteri dan Persatuan Astronomi Negara Brunei Darussalam. Antara yang menyertai sidang media tersebut, Pengiran Muhammad Wafi bin Pengiran Haji Abdul Rahim, Pegawai Etnografi Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Uh, bolehlah no? uh, sama-sama memeriahkan lagi majlis ini dengan... 13 murid darjah 6 dari sekolah-sekolah ugama kawasan daerah Tutong menerima sijil dan hadiah penghargaan pada majlis penyampaian hadiah pelajar cemerlang peperiksaan sijil sekolah-sekolah rendah ugama bagi tahun 2021. Majlis diadakan di Sekolah Ugama Pengiran Anak Puteri Nur Ain, daerah Tutong. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Muhammad Asanul Azmi bin Haji Sarbini, Ketua Bahagian Sekolah Sekolah Ugama Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Majlis antaranya bertujuan sebagai pendorong kepada para pelajar untuk mempertingkatkan pencapaian dalam bidang akademik serta sebagai galakan kepada guru-guru agar sentiasa berusaha dalam meningkatkan mutu pengajaran mereka dari semasa ke semasa.